tengah tengok ni, jangan lupa tekan subscribe. Hello, hi. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hello, hi. Welcome back to my channel, Nurna Biha Channel. Okay, kepada yang baru saja datang, Biha nak ucapkan selamat datang. Dan nama saya ialah Nurna Biha binti Abdul Bakar. Which dah macam present dah. Jadi, jom kita buka susu mais ni. Kita buka sama-sama, okey? Memang saya susu nak buka. Oh, very cute, okey? Susu mais, kita buka kotak dia dulu. Damn, smoke that damn dose. So, dekat dalam dia ada 20 sachet. Guys. What? Lah, patutlah jatuh. Aku buka dekat bawah. Orang buka dekat atas. Macam ni. Oh, dia tak jatuh. Kalau kita buka dekat bawah, memanglah dia jatuh. Okay guys, susu mais tu dia macam ni, okay? Biha beli yang coklat sebab yang coklat je ada. What? Sebenarnya Biha tak makan sangat yang coklat, tapi tak apalah. Untuk kecantikan, tak apa. So, dia dalam bentuk macam ni, dia ada susu kambing dan juga delima dan buah nenas dan juga madu dan banyak lagi. Kurma pun ada juga. So, dalam dia macam ni tau. Tadi Biha dah buka, lepas tu jatuh. So, kita buat macam ni. Ha, dalam dia macam ni, okey. Susu mais. Jatuh lagi, guys. Sebab pen dah jatuh, so macam ni, okey. Jangan tiru aksi ini. Sekarang ni susu maisnya dah ada. So just kita nak bubur kat dalam ni. Dan kita shake-shake dia, okay? So korang tunggu jap. Tunggu jap tau, nak ambil air. A few inches later. So mula-mula sekali kita kena ada 150 air. Tak kisahlah air mineral ataupun air masak ataupun air water cooler ataupun air, yang penting boleh minum. And then korang tepulah atas korang. Korang nak minum air sejuk ataupun air panas. Tapi sis nak minum air panas, air suam. Sebab kita kena kurangkan ais batu. Tapi kalau nak ais batu pun boleh juga sebab lagi sedap. Minum sedikit-sedikit. So kita ambil susu mais ni dan bubur dalam botol. So kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. A few moments later. And then kita kacau-kacau, okay? Kita shake-shake dia. Kita dah bubur air, kita dah bubur susu. Lepas tu kita shake-shake dia. Shake lagi, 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 lagi. Dah boleh minum. Bismillahirrahmanirrahim. Susu tadi, dan susu tadi taklah manis sangat, taklah tawar sangat. Dan dia memang nas-nas je kalau minum. So korang pun boleh minum juga. Dan korang semua yang tak minum susu, korang jangan risau, okay? Sebab
Dia ada macam-macam perisa. Perisa strawberry, perisa anggur, perisa banyak lagi. Macam-macam perisa yang ada. Dan korang boleh dapatkan dekat HQ, stokis ataupun ejen yang berdekatan dengan korang. Okay? Okay. Korang jangan tiru tau aksi bihar yang tadi tu. And then... Another one. Korang jangan lupa subscribe tau. Tekan butang subscribe di sini. Butang like, butang share. Semua korang tekan, okay? Good job! Okay guys, kalau korang suka dengan konten ni dan nak tengok banyak lagi video, jangan lupa tekan butang subscribe. Bye, see you guys pada video yang akan datang.